Majelis pada pagi ini diteruskan lagi dengan menjemput dan mempersilakan Tuan Syekh Muhammad Idrus bin Ismail, Pengarang Institut Al-Quran Darul Aman, bagi mengumumkan pengesahan khatam hafazan Al-Quran. Pihak majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Seterusnya, pihak majlis dengan segala hormatnya menjemput Tuan Syekh Fadli bin Abdul Hamid bagi mempersilakan yang berbahagia Dr. Ahmad Fakhruddin bin Fakhrul Razi bagi menyampaikan sijil sah khatam hafazan Al-Quran dan sijil kecemerlangan akademik kepada para graduan. Pihak majlis dengan segala hormatnya mempersilakan.
Muhammad Najib. Wan Muhammad Adam Al-Hurri bin Wan Abdul Malik Al-Hurri. Penerima Sidi Sahatan Hafazan Al-Quran Abdul Muaz bin Mustafa. Abdullah Mursyidi bin Sha'ari. Abdul Rahman Ahmad Mujahid bin Nurzali Ahmad Shawqi bin Abdul Manaf Syarifuddin bin Muhammad Nadri Luqman Al-Hakim bin Hashim Luqman Al-Hakim bin Muhti Muhammad Azimi bin Shukri Na'im bin Muhammad Fazal Muhammad Nabil Shakir bin Muhammad Rizal Muhammad Adli bin Jamaluddin Bin Usman
orang CGPD dan GPA cuma 6 perempuan. Penerima pertama dipersilakan Fatin binti Abdul Khairi. Hadirah binti Muhammad Wasdi.
binti Muhammad Rashidi. Oh,